sebentar. Cile, oh, macam Terima kasih. Tuan yang di betul, saya cukup tertarik dan juga a uh, berterima kasih kepada sembilan orang rakan ahli yang berhormat yang telah bahaskan RU yang cukup penting ini. Uh, tapi saya petik dua orang rakan saya iaitu Macang dengan Arau. Hari ini mereka telah luangkan masa perbahasan sebut satu tentang Jepun. Saya tak tahu nak sebut ayat lah apa tu mono apa? Mo, mono zukuri. zukuri. Ha, mono zukuri. Ha, dan juga Arau tu dia sebut Korea, saya tak pandai sangat. Ha, dia sudah jadi opa Korea. Jadi saya saya rasa untuk menjawab kepada mereka saya hanya boleh kata arigato Gozaimasu kamsah nida, siesie, thank you. No more thank you. No more thanks. Kita akan ambil uh, maklum tentang, saya rasa lebih kepada falsafah. Apa yang telah diungkitkan oleh uh, Macang dengan Arau itu, tentang bagaimana kita boleh memperkasakan uh, sektor ataupun ekosistem TVET negara, bukan setakat pada the letters of the law dengan izin. The aksara dalam kanun dan undang-undang semata-mata, tetapi kepada uh, filosof ataupun falsafah di belakang uh, itu penguasa penguasaan penguasaan kemahiran oleh masyarakat kita. Tapi saya juga nak memaklumkan bahawa antara tujuan utama ataupun roh yang disebut tadi oleh beberapa orang rakan seperjuangan khususnya macam pendang, rohnya sebenarnya apa yang disebut tadi untuk melihat kepada bagaimana kita boleh membudayakan pekerjaan mahir, kemahiran yang sudah pun ada khususnya di dalam industri. Itulah sebabnya saya sebut ini adalah satu revolusi Tibet. Sebab dulu orang yang pakai ini, saya sebut tadi pakar tanpa sijil. Ya, e, mereka adalah wira tanpa gelaran. Bekerja puluhan tahun dalam sesuatu sektor, dia dah mahir. Mungkin tak perlu guna AI, tak perlu guna jentera, tak perlu guna mesin. Tangan dia dah boleh merasa apa isu yang sebenarnya berlaku dalam pekerjaan-pekerjaan tertentu. Itu pakar. Tapi sebab mungkin tidak melalui uh, kaedah uh, orang kata akademik yang konvensional, maka dia tidak berpunya sijil universiti contohnya. Tidak ada degree, master maupun PhD. Jadi orang-orang macam ini, dia sebenarnya adalah aset kepada negara kita, kepada ekonomi kita, kepada tenaga kerja kita. RU ini bertujuan untuk memberikan pengiktirafan. Tadi dia sebut, buat satu kerja puluhan tahun sehingga dia menjadi begitu mahir. Itu orang Jepun. Sekarang menggunakan konsep yang sama. Kita nak pastikan, contoh, orang tu dah 15 tahun buat benda yang sama. Dia dia dah jadi orang, kalau orang Melayu kita, panggil tukang. Tapi tukang, kadang-kadang kita sebut tukang, orang kata tukang ni dia bunyinya macam orang yang apa tu orang yang kemahiran yang bukan tinggi sangat ya standard. Jadi kita guna ke ayat pakar. Tapi sebenarnya ayat yang betul tukang. Dia dah jadi tukang kepada sesuatu pekerjaan itu. Maka kita iktirafkan sekarang melalui undang-undang bagi dia satu sijil pakar tertakluk kepada syarat-syarat. Dan apa syarat itu? Ada orang, sudah tentu kita ada kekhawatiran dan kekhawatiran itu dicerminkan dalam perbahasan ahli-ahli yang berhormat sama ada yang mengiktirafkan ini akan dia akan ada uh, shortcut. Ya, konon dia sebenarnya tak pakar tapi dia guna shortcut dia dapat pula CJ. Orang pergi belajar kat universiti susah-susah 4 tahun dia ni senang-senang dapat CJ pakar kemahiran atau CJ pakar kemahiran kanan, CJ perunding kemahiran. Tidak. Kita ada tata cara yang akan ditetapkan dan tata cara ini ditetapkan melalui apa? Selepas RU ini diluluskan, kita akan ada peraturan, kita akan garis panduan dan sebagainya. Dan yang paling utama sekali, yang akan membuat penilaian, bukan setakat pegawai-pegawai kita dari Jabatan Pembangunan Kemahiran. Mereka juga pakar dalam bidang ini, dalam bidang pembangunan kemahiran. Tetapi yang paling penting, penglibatan utama. Dia bukan penglibatan uh, sampingan, dia penglibatan utama, dia hero Pelaku utama, industrial lead body dengan izin, iaitu badan peneraju dari industri. Pemain-pemain industri inilah bergantung kepada sektor-sektor tertentu, mereka lah yang akan menentukan kemahiran macam mana, tahapnya macam mana, kepakarannya sampai dah berapa dah, baru boleh diberikan sijil pakar kemahiran. Contoh, ya, jadi ini dah sudah pun ditetapkan. Inilah roh ataupun semangat di sebalik kenapa kita nak meminda undang-undang yang tak pernah dipindah sejak 20 tahun yang lalu. Tadi saya sebut uh, speaker belum masuk. Zaman tu jangan sebut chat GPT. Instagram pun belum ada. WhatsApp pun belum ada. Belum ada. iPhone pun belum keluar. 2006. Jadi tak pernah kita ubah. Satu undang-undang yang mengawas selia pembangunan kemahiran negara. Jadi sudah tentu sampai masanya. Dan satu lagi perkara yang uh, saya nak sebut. Padang Rengas, saya, saya tahu bila beliau bangkit, memang saya ucapkan terima kasih kepada beliau. Sebab dia selalu amat concern tentang pelaut. Betul? khusus maritim dan saya pun dah jawab beberapa kali tentang isu PTPK dan saya saya tahu selepas ni kalau ada RU PTPK dia juga akan bangkit sekali lagi bincang benda ini ya untuk pak Luman pertama benda pertama yang saya nak mungkin perbetulkan sedikit ke kekeliruan benda yang kurang tepat ya. Dia sebut program tanpa standard. Itu tidak betul. Sebenarnya dia bukan program tanpa standard. Program di luar ataupun program lain yang tidak ikut apa tu National Occupational Skill Standard, NOSS. Dia bukan program tanpa standard. Dia program yang selain daripada NOS, standard NOS tu. Program maksud harus ada standard. Sebenarnya YB Padang Rengas cakap betul tadi. RU ini akan selesaikan banyak masalah yang YB dok bangkit dalam parlimen. Bangkit secara personal dengan saya. Iaitu banyak program-program, contohnya program maritim untuk pelaut yang tidak tersenarai dalam NOS. Yang tersenarai dalam NOS tidak ada masalah. Tahun lepas, PTPK telah menyalurkan lebih 8 juta ringgit untuk membiayai pelatih-pelatih yang mengambil program SKM dalam NOS pelaut. Tahun ini, setakat ini saya nampak statistiknya hampir 1.5 juta ringgit. Tahun lepas 8 juta lebih. Tahun ini 1.5 juta. jadi itu tak ada masalah. Yang menjadi masalah yang selalu YB bangkitkan adalah program-program lain yang ada standard. Tapi dia bukan standard NOS Bukan saja untuk pelaut, tadi saya dah sebut program program dari contohnya Suruhanjaya Tenaga ya dari uh, apa tu CAAM penerbangan awam program dari Microsoft ada CCNA Cisco Linux benda semua ini mereka adalah program yang berkualiti yang ada standard jangan salah faham tak boleh sebut program yang tak ada standard dia ada standard tapi dia tak ikut nos kita maka pada masa ini dia tak layak untuk mendapat akses kepada pinjaman PTPK, pembiayaan PTPK, dana geran PTPK yang nilainya lebih kurang separuh bilion ringgit, 500 hingga 600 juta ringgit. Memang satu uh, dana yang cukup penting ya untuk pembangunan kemahiran. Jadi inilah rungutan selama ini. Jadi selepas adanya AYU ini, maka selesai masalah YB tadi. Ya. Program-program tersebut boleh mendapat pengiktirafan di bawah program lain, bukan program tanah standard, program lain di luar standard NOSS. Berapa lama? 30 hari. Daripada permohonan dimasukkan, jabatan akan memberikan. Nah, ini saya ada satu tata cara ataupun carta alir proses permohonan pengiktirafan program latihan lain. Benda ini semua akan diterbitkan selepas adanya ayu ini sudah tentu kita akan keluarkan peraturan, garis panduan dan sebagainya. Jadi ini untuk beri keyakinan kepada YB Padang Rengas bahawa selepas ini harap-harap isu ini dah tak perlu dibawa ke Dewan sebab dah selesai. Okay. Terima kasih Menteri. Ya, yeah, sama-sama. Saya rasa banyak YB-YB telah membangkitkan juga uh, tentang isu, tentang cadangan dan sebagainya. Okay. Uh, Petaling Jaya dengan Ampang, mereka sebut tentang satu kaedah holistik untuk um, mungkin menggembelengkan sektor Tibet negara, ekosistem Tibet negara. Saya sedar, memang banyak di luar sana sering menyatakan bahawa dengan 12 kementerian yang mengawal selera Tibet dalam pelbagai bidang, kadang-kadang kita melihatnya sebagai satu uh, cabaran, kalau pun bukan satu masalah, satu cabaran. Tapi untuk saya, the diversity ataupun keperbagaian ini sebenarnya bukan masalah terbesar. Ya, sebab dia ada rasionalnya. Ya, contohnya di bawah Kementerian Belia dan Sukan, saya lebih uh, fasih sebab dulu pernah berada di dalam Kementerian Belia dan Sukan. Saudara dari Macam pun pernah. Jadi yang tu mereka khusus menumpukan kepada portfolio belia dan sukan. Kita kepada lebih meluas industri. Untuk KKR mungkin kepada sektor pembinaan, sektor kerja raya, sektor utility dan sebagainya. Jadi sejarahnya ada iaitu setiap kementerian dia ada portfolio khusus, bidang khusus yang kemudian mereka menjadi orang kata regulators dan juga menyediakan latihan bagi memperkasakan tenaga kerja kemahiran dalam bidang tersebut. Jadi dia ada legasi sejarah. Saya sebut benda ini dulu, habiskan ini saya akan bagi kepada Macang. Jadi memang 12 kementerian, saya rasa bukan kepelbagaian, bukan masalah secara hakikinya, tetapi adalah satu cabaran. Kita ikhtiraf. Maka dengan itu, kita telah menubuhkan satu majlis divet Kebangsaan yang dipengerusikan oleh siapa? Oleh yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri sendiri. Itu penting sebab antara pemimpin tertinggi negara menjadi ketua, kepala kepada 12 kementerian ini bukan saja untuk menggemblengkan ke semua ekosistem ini malah untuk menyediakan roadmap ke masa depan. Contoh, tadi sebut tak ada portal. Sebenarnya sudah ada. Okey, sejak tahun 2004 atas uh, inisiatif oleh Majlis Tibet yang diketuai oleh Yang Amat Timbalan Perdana Menteri tapi usaha oleh Kesuma rakan-rakan saya di JPK saya nak beri pengiktirafan kita telah mengeluarkan ataupun menerbitkan ataupun melancarkan satu portal yang dipanggil UP underscore Tibet jadi kalau contohnya pelajar-pelajar sekolah menengah yang berhasrat untuk memohon kepada universiti awam kita dia boleh pergi ke UPU ada portal UPU, One Stop Center. Boleh tengok semua khusus Dia buat application. Kalau TVET dulu memang dia susah. Dia kena pergi cari satu-satu kalau ada website. Kalau tak ada website, kena pergi katuk pintu. Tapi 2024, tahun lepas kita telah lancarkan semua ini uh, atas kepimpinan Majlis TVET negara. Satu portal yang dipanggil UP underscore TVET. Saya ajak supaya rakan-rakan ahli yang berhormat, wawarkan portal ini. Sebab portal ini memang memudah cara dan kita nampak kenaikan dari segi permohonan sebab dia memudah cara permohonan satu portal semua khusus-khusus tibat awam pada masa kini dimasukkan dalam portal ini. Kita sedang berusaha untuk uh, merancakkan lagi, memperbaiki dan mempertingkatkan lagi portal ini tetapi saya nak sebut di sini portal itu sudah ada. Ya. Uh, macam mungkin. Okay. Ya, eh uh, Tuan Yebtuah uh, Menteri. Um, saya tak nak jadi politically correct lah. Ya. Sebenarnya, uh, kita ada banyak sangat kementerian, banyak sangat kepala. Saya kalau saya nak cadang kepada Perikatan Nasional lah, kalau jadi kami kerajaan, nanti kita nak centralize. There's one super ministry called Kementerian Tibet. Tapi kita tahu, Menteri-Menteri ini -menteri dia nak jaga dia punya baby. Tak nak serahkan kepada satu kementerian. Yelah, out of banyak sebab lah. Jadi kalau kita lihat, uh, Yang mahu Menteri, cerita-cerita kejayaan Tibet di seluruh dunia, Germany ada Mittelstand, Jepun ada Zaibatsu, Korea ada Chaebol. Ini semua tulang belakang ekonomi pembuatan tivet negara mereka yang menjadi payung kepada tivet mereka. Jadi kalau kita berpecah-pecah, saya rasa kita tak akan berjaya melaksanakan dasar yang menteri nak buat. Okay, Terima kasih. Saya suka dengar hujah dan cadangan dari Macang. Tapi saya juga nak mengingatkan beliau. Dia kata jika PN jadi kerajaan. PN sebenarnya dah pernah jadi kerajaan. Tapi dia tak buat juga. Tapi tak apa. Saya belum jadi menteri lagi. Maklumatnya ya. Tunggu saya jadi menteri insya-Allah. Hakikatnya so, ialah, hakikatnya ialah kita sedar ia adalah cabaran untuk menguruskan 12 kementerian gabung dalam satu. Tetapi kita telah ada usaha eh, untuk menggemblengkan. Minta jelas sikit je tentang website itu. Terima kasih kerana <laughs> memaklumkan kepada kita semua tentang ada satu UP underscore TVET, uh, laman web yang uh, sangat baru. Uh, namun saya tadi cuba, uh, nampak agak primitif. Ada banyak ruang yang kita boleh tambah baik. Pada masa yang sama, saya nampak uh, yang lebih penting adalah uh, Satunya adalah kalau kita key in, uh, dia, dia boleh keluarkan satu interface yang sangat berinteraksi, interaktif. Supaya uh, kalau ikut min beberapa soalan contohnya dalam soal selidik, Sistem ni dah mampu memaklumkan apa khusus yang anak muda itu uh, berminat. Dan kedua adalah langkah baik kalau boleh ditawarkan dalam pelbagai bahasa kerana biasanya yang pergi uh, ke TVET mungkin dari segi penguasaan bahasa tu memerlukan uh, bantuan uh, bahasa imbunda mereka. Terima kasih. Yang Mahat Menteri, perlukan dua minit lagi. Uh, tak apa, saya akan cuba jawab ini dan mungkin saya akan cuba gulung secepat mungkin. Okey, dua minit. Ya. Yeah. Sila, Menteri. Ya. Uh, terima kasih kepada Petaling Jaya. Tadi saya dah iktiraf tadi. Sebab ini memang adalah satu website yang bau. Daripada zero, kita sekarang dah, ada adalah, Ya. Yeah. Uh, dan benda ini dah dia set dalam masa lebih kurang tak sampai dua tahun jadi kerajaan. Tak macam PN dululah. Tapi tak apalah. Jadi kita sedar bahawa website ini memang ataupun portal ini memang perlu ada Uh, penambahbaikan dari masa ke semasa sebab ini adalah kali pertama kita ada satu website ataupun portal seumpama ini iaitu pusat sehenti jadi saya akan ambil cadangan uh, yang Berhormat, uh, Petaling Jaya untuk memastikan kita melihat bagaimana kita boleh menambah baik website itu uh, dari masa ke semasa jadi banyak perkara tentang isu uh, penguatkuasaan penyenaraian hitam dan sebagainya memang uh, senarai hitam ni ada ya memang ada satu peruntukan ini peruntukan baru kepada mana-mana uh, operator yang telah uh, membuat kesilapan dan mengakibatkan uh, pegantungan ataupun pembatalan lesen pembatalan dan penggantungan lesen ini adalah diperincikan dalam seksyen 29 contohnya ya mereka bukan saja takat ini dia tak ada dia tak ada hitam tapi dengan adanya ini kita akan menyenarai hitamkan mereka. Cadangan tadi untuk masukkan nama ini dalam portal, saya setuju dan saya ambil maklum supaya kita juga boleh melaksanakan cadangan tersebut dari beberapa orang ahli, ahli parlimen. So, senarai hitam dah ada dalam akta ini, yang baru ini, dan kita akan masukkan syarikat-syarikat yang disenarai hitamkan dalam portal. Ini semua penting sebab untuk saya, dan saya ni lihat dalam perbahasan semua ahli-ahli parlimen di sini semua mengiktirafkan bahawa ada keadaan-keadaan di mana para pelajar kita, anak-anak kita membelanjakan wang masuk kursus-kursus vocational TVET tetapi akhirnya oleh sebab uh, pemberi latihan itu tidak berkualiti maka mereka bukan saja membuang masa kadang-kadang sebab ambil hutang PTPK dia berhutang pula kerja tak dapat jadi RU ini bertujuan untuk memastikan bukan setakat kita nak menghukum mereka yang bersalah, mereka yang menipu uh, khususnya dari segi TVET pemberi latihan tetapi kita nak menganugerah atau memberi insentif kepada pemberi latihan yang berkualiti. Itulah sebabnya kita kata kita akan menambahkan tahun tempoh pentaulihan sehingga enam tahun. Bukan dia auto bagi enam tahun, tapi sehingga enam tahun. Dan tata cara dan sebagainya saya sebut tadi dah. Dia ada jawatan kuasa penilai, jawatan kuasa penilai yang tadi daripada pemain-pemain uh, industri. Bukan saja pegawai kerajaan yang berkaliber tetapi juga pemain industri untuk memastikan sama ada pentaulihan, sama ada proses pembatalan, pergantungan dan sebagainya semua ini bukan saja telus tetapi jelas dan adil. Jadi dengan itu kalau mana-mana lagi YB yang saya, kebanyakan sebenarnya cadangan jadi cadangan itu kita akan uh, perincikan, kita akan ambil perhatian dan pertimbangkan secara serius tapi kalau mana-mana lagi yang saya belum sempat jawab, saya jawab secara bertulis Sekian terima kasih Terima kasih Yang Mohamad Menteri Sumber Manusia Ali Ali Yang Mohd Sekarang saya kemukakan kepada mengemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju yang tidak bersetuju kata tidak lebih suara yang bersetuju rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang Perang undang-undang bernama satu akta untuk meminda akta pembangunan kemahiran kebangsaan 2006. Majlis dalam jatang kuasa. Pasal-fasal 1 hingga 15. Pasal-fasal 1 hingga 15. Jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Tuan Pengerusi, saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Tuan di Pertua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Pembangunan Kemahiran Kebangsaan 2006 telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali ketiga dan diluluskan. Ada sesiapa yang menyokong? Yang berhormat Datuk yang betul, saya mohon menyokong.